Quello, my friend. Giacomo, ecco poi. Mi dico l'inia, cucchieri. Tu già cosa capo. E se ne vai. Scuola. Devo leggere di... Dai per meno. Thank you. Siapa yang support aku main sniper. Ha, ni video untuk korang. Video yang paling aku carry lah dalam tahun ni lah, 2021. Ha, ingat lah. Bye bye. Mega lama. Ah, dah lah dia, dua shot lah dia.
Flag taken, objective failed. Babi, babi. Eh! Flag. Flag taken. Ipet tak konon.